saya. Iaitu apa maksudnya? Iaitu tiga yang disebutkan tadi. Siapa yang bertaubat seolah-olah dia menjawab, saya nak bertaubat, saya nak keampunan, saya mempunyai hajat nak ditunaikan. Maka kalimat tadi itulah yang menyebabkan seorang itu mendapatkan kedudukan yang mulia waktu setelah meninggalnya, iaitu menyahut daripada suara mendengar sahutan seperti itu dan bangun memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. ليكن لأحدنا إن شاء الله ولو ربع ساعة قبل طلوع الفجر إن شاء الله. أما الأغنام فقد جربتها ولم أتكل على رأي سيدي محمد الهدار، بل رعيت الأغنام ورأيتها تستيقظ في الثلث الأخير من الليل. جعلنا الله تعالى وإياكم من أهل البركة، وأنزل الله تعالى بساحتنا البركة، وجعل الله في جمعنا هذا البركة، وجعل الله لنا ولكم مزيد البركة، وألحقنا الله تعالى وإياكم بنبي البركة، وجعل في ذرار ونسلنا البركة، وجعل الله في أموالنا البركة، وجعل الله في أجسادنا القوة والبركة، وجعل الله في جميع أحوالنا البركة. يا رب اجعلنا مباركين، واجعلنا اللهم في أحوال وفي شفاء دائم من الشياطين. اللهم أنا نسألك الهدى والتقى والنقاء والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام بعد طول العمر بلا محنة ولا امتحان. وقد كان أسلافنا الصالحين رضوان الله عليهم إذا جاء بولد فرأوا عليه سيم الصلاح يقولون فقط كلمة واحدة، أحسبه ولد مبارك. فالبركة تعتبر كلمة شاملة وتعتبر ملف تنضوي في باطنه فصول كبيرة. يا رب اجعلنا من أهل البركة، وصلي على من هديتنا إليه بسببه إلى عالي البركة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والعفو منكم. Sebab itu disebutkan tadi, ambillah peluang di waktu malam. Tadi ada dua sebab disebutkan tadi kambing ni lebih baik ataupun lebih banyak daripada kambing, iaitu pertama sekali kerana dia sentiasa duduk dalam kumpulan. Yang kedua, saya kata Abi Muhammad bin Abdul Al-Haddad melihat kambing ini kalau waktu bertiga malam dia bangun. Maknanya tengok kita lebih baik daripada kambing atau kambing lebih baik daripada kita. Jadi setiap malam kambing dia satu bertiga malam pasti bangun, kata Abi Muhammad bin Abdul Al-Haddad. Dia tengok sendiri. Maknanya itulah sebabnya kerana dia barakah mendapatkan keberkatan dan dia banyak diberikan penambahan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dia akhirnya didoakan oleh beliau tadi, mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sentiasalah memohon keberkatan itu khususnya untuk zuriat kita yang tadi disebutkan tadi, yang insyaAllah apabila seorang itu mendapatkan keberkatan daripada zuriatnya, maka dia akan memperoleh satu keberkatan yang luar biasa besarnya yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang diaminkan mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. رسول الله رعى الأغنام، قال ما من نبي إلا ورعى الأغنام. قالوا وأنت يا رسول الله؟ قال رعيت الأغنام لقريش على قراري. وهكذا رعي الأغنام سيدنا موسى عليه السلام، قال له الله سبحانه وتعالى أتدري بما خصصتك يا موسى بمكالمتي؟ قال لا أدري يا رب. قال ذلك أنك كنت ترعى الأغنام في يوم في الشام، فعندئذ ند كبش، يعني هرب كبش، فلما ند الكلب جريت خلفه، فلما أمسكت به لم تعنف عليه ولم تضربه، بل قبلته بين عينيه، فقلت يا كبش أتعبت نفسك وأتعبتني، جعلت جزاءك كمكالمتي يا موسى. ولهذا حاولوا أن تمروا بمجالسة شيء من هذه المخلوقات الضعيفة وفيها الأنعام. Jadi sebenarnya yang disebutkan kambing tadi, bahkan Nabi SAW sendiri pun mengembala kambing. Para anbiya itu disebutkan adalah pengembala kambing, seperti juga Nabi Isa juga adalah merupakan kepala kambing. Bahkan didapatkan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala pun dengan sebab beliau ini satu ketika pernah menyelamatkan ataupun menyelamatkan seekor kambing yang mana dikejar ataupun ingin dimakan oleh seekor anjing. Maka ketika itu diselamatkan, maka beliau dapatkan kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dapat untuk berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan apa yang diberikan, faedah yang diberikan itu bermanfaat kepada kita. Di antara nukat atau satu perkara yang penting yang kita nak amalkan dalam apa yang disebutkan tadi adalah bismillah itu diamalkan. Kemudian doa-doa yang disebutkan tadi itu supaya diamalkan itu adalah yang paling penting sekali, dan juga duduk berjamaah dengan jamaah-jamaah yang baik, dan juga bangun di waktu sepertiga malam. InsyaAllah kita sama-sama mendapatkan dan beramal daripada apa yang dipesankan tadi insyaAllah. Jazakumullah khair kathiran kepada para tetamu kita. Mudah-mudahan Allah memberikan tul umur, tumur umur wa sihat wa afiah insyaAllah daripada apa yang telah pun beliau telah sampaikan kepada kita. Dan
Mudah-mudahan dia juga akan turut hadir bersama kita nanti pada pada masa yang lain, insyaAllah. Amin. Allahumma amin. Amin.